sertai Pertanian Laman Kreatif ASEAN 2024 Anjuran Jabatan Penerangan Malaysia bermula 1 hingga 30 September 2024 secara dalam talian. Dan menangi hadiah wang tunai terkumpul berjumlah RM10,000. Bagi murid sekolah rendah, pertandingan identiti anak ASEAN, dan bagi kategori pelajar ataupun murid sekolah menengah, pertandingan ilham ASEAN. Dan untuk kategori terbuka bermula 18 tahun hingga 50 tahun, kita ada pertandingan Doodle Kenali ASEAN. Jadi untuk info lanjut, layari semua platform media sosial Jabatan Penerangan Malaysia.